Kita dengan izin kita berpindah kepada tajuk CFD. Tajuk ini popular. Ramai rakyat Malaysia berdasarkan apa yang mereka hantar pada saya, PM pada saya, telah terlibat dengan kontrak ini, iaitu kontrak for different. Kontrak untuk mendapat keuntungan berdasarkan perbezaan antara nilai aset sekarang dengan masa kontrak dilaksanakan. Jadi kita masuk kontrak dengan harga tertentu hari ini dan kita akan mendapat keuntungan berdasarkan perbezaan harga hari ini dengan perbezaan di masa kontrak dilaksanakan antara dua pihak, antara penjual dengan pembeli, dan masing-masing dari segi logiknya mempunyai pemikiran yang berbeza. Orang yang menjual atau orang yang membeli mungkin memikirkan harga akan naik. Dia akan beli dulu sebelum harga naik, sedangkan yang menjual memikirkan harga akan turun. Dia berlakulah satu pasaran yang dinama efisien dalam pasaran untuk membolehkan kedua belah pihak menjual dan membeli berdasarkan agakkan harga yang berbeza. Jadi perbezaan itu adalah untung atau rugi. Jadi perbezaan bukan makna untung all the time, tidak. Perbezaan harga yang kita masuk hari ini dengan harga yang akan berlaku di masa hadapan berdasarkan tarikh kontrak kita adalah perbezaan betul, tapi mungkin rugi, mungkin untung berdasarkan pergerakan harga pasaran. Dan menariknya, CFD ini satu pasaran yang cukup luar biasa kerana ia boleh digunakan untuk membeli saham, untuk membeli bond, untuk membeli mata wang, untuk beli komoditi, membeli indeks sekalipun, walaupun kita tidak mempunyai pemilikan ke atas barang tersebut. Kita boleh jual beli as we wish. Itu dia punya kehebatan dia. Dia boleh disrupt the market. Dia bukan disrupt the market, dia memberikan market tidak terkesan dengan CFD. Yang terkesan adalah penjual dengan pembeli kerana dalam CFD terdapat leverage, terdapat keberhutangan yang tinggi. Kalau saya ingin membeli kontrak CFD, katakan untuk saham yang saya rasakan akan naik, harganya sebanyak 500 pound contohnya. Jadi saya telah untuk membeli sebanyak 5,000 pound dengan jumlah yang besar. Saya hanya ada 1,000 pound sahaja. Jadi saya boleh membeli CFD untuk 50 saham 500 pound ini dan syarikat broker akan meminjamkan saya, akan leveragekan kepada saya sebanyak 4,000 pound. Itu dari segi istilahnya. Mereka telah mendahulukan wang mereka dan itu adalah percuma, melainkan ada overnight, kita telah tidak bayar balik selepas satu hari, ada kadar interest atau bunga yang dikenakan. Jadi konsepnya is a leverage yang disediakan oleh pihak broker, dan bila mana berlakunya perubahan harga, kalau harga naik berdasarkan kita punya prediction, kita akan untung. Tapi kalau kita tersalah langkah, harga jatuh menghudung, maka kita mempunyai risiko yang cukup besar. Kita akan kehilangan 1,000 dan kita akan terpaksa membayar leverage yang hilang itu juga kepada pihak broker. Jadi risikonya besar, risikonya cukup hebat. Isu risiko bagi saya bukan isu syariah. Saya dah jelaskan awal bagi kuliah ini ataupun siri ini, risiko bukan isu syariah, isu kemanusiaan. Berani ke tak berani, itu isu manusia. Tetapi yang menjadi isu CFD adalah kontrak ini adalah kontrak yang tidak ada kaitan dengan sebarang aset pendasar. Dia merupakan satu pasaran untuk jual beli dengan niat untuk perjudian semata-mata. Ya, dia untuk mengambil perubahan, mengambil peluang di atas perubahan harga naik dan turun. Dan ada rugi dan juga untung, tapi tidak ada sebarang niat untuk pemilikan barang tersebut. Sedangkan dalam konteks kita bincang risiko, option dan sebagainya, ada niat untuk membeli dan juga memiliki barang tersebut. Sedangkan ini semata-mata kita beli macamnya di kasino, kita beli chip perjudian, kita lemparkan dengan harapan dia boleh kena nombor yang kita rasa betul, atau kita main segala bentuk perjudian yang berbagai-bagai bentuk. Itu hanya sekadar mencuba nasib berdasarkan, walaupun kita pakai analisanya, kita ada komputer, kita tengok pasaran akan naik turun, tetapi the basic argument, hujah yang paling basic, niat pemain CFD bukanlah untuk menjual dan membeli barang tersebut, dan mereka tidak ada langsung kaitan dengan pasaran utama. Mereka hanya sekadar membeli dan menjual
kontrak CFD untuk mendapat untung, ataupun bagi mereka dapat untung ataupun mereka akan rugi serugi-ruginya. Jadi sebab itu CFD tidak dibenarkan di Amerika Syarikat. Dia lebih dianggap sebagai perjudian dan juga risiko tinggi di Amerika Syarikat. Popular di United Kingdom dan mungkin di Eropah, dan saya juga terlibat dengan usaha untuk memajukan skim CFD Patuh Syariah. Saya telah bekerja dengan seorang yang top 10 practitioner dekat Kota Raya London selama 2 tahun, buat kajian, pergi melihat pasaran, jumpa dengan lawyer, jumpa dengan ramai orang lah, macam-macam orang yang saya tak ada jumpa sebelum ini. It was 10 years ago, tetapi akhirnya tidak mampu dilaksanakan cara yang patuh syariah kerana pasal ini pasal yang tidak mau berubah kepada apa sahaja yang boleh menjadikan CFD itu menuruti patuh syariah. Kita kena ingat, lindung nilai itu adalah harus dan perlu diubah suai menjadi patuh syariah. Cuma cara kita melakukan CFD ialah patuh syariah dan ada konsep untung dan rugi, biasa. Itu memang syariah tidak ada isu sama sekali. Cuma mesti ada konsep pemilikan aset dalam beberapa langkah tertentu untuk membolehkan menjadikan kontrak ini benar-benar real dan genuine dari segi konsep niatnya untuk melabur dan juga nilai-nilai pada masa yang sama. Jadi saya rasa cukup sekadar itu untuk